Bless the money, rain, no stress. And this one is straight for the girl, them. Enrique Iglesias, alongside, into the zone. They say we get the girl, them in the zone. He does the big bone, trying to pile up in there. What we tell them for the throne. Locking it just like that. The girl, them, they move from Jack, trying to pile up in there. Enrique, sing for them. Do it. You look at me and go, you take me to another place. Says, come and take me. Got me begging, got me hoping that the night don't stop. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami merupakan pelajar UNITA International University sedang menyiapkan satu tugasan yang diberikan oleh Encik Faris Hasbullah bagi subjek pengajian Malaysia. Okey, sekarang kami dalam perjalanan ke Melaka untuk menyiapkan tugasan tersebut. Bandar Melaka. Bandar Melaka. So korang boleh tengoklah kita ada muzium pengangkutan Melaka. So kita orang ini one of the kapal terbang yang nama dia Twin Fiona CCMK1. Okey, ini adalah sumbangan tentu udara diraja Malaysia, okay, TUDM. Okey, korang tak tahu TUDM? Okey. Cari sendiri. Cari sendiri. Okey, kalau korang boleh tengok kapal ni ada boleh muat 40 orang lah, aku rasa 40 orang boleh muat. Okey. Okey, lagi. Okey, ni dah start ada dalam masa 1990. Okey. Kita boleh tengok sayap kapal lah begitu besar benda ni. Okey, tu ada juga apa ni, Jabatan Penerbangan Awam Malaysia. Don't stop, that body, come and don't stop. Bailando, bailando, bailando.
historical place dekat Melaka. Let me body tend to arise on my nerve. Long time I look at your face, listen my